wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran yang ini kepada Allah dapat kita meneruskan jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala dalam pertama dan utama sekali duha ini. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan majlis kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa, dan Allah Subhanahu wa taala membersihkan hati-hati kita daripada segala sifat yang terkeji dan memberikan kepada kita sifat yang terpuji, memberikan kepada kita akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Maka kebiasaan dalam kuliah duha di Masjid Khalid pada setiap hari Rabu, kita akan membaca dua kitab, yang mana kedua-dua kitab ini kita melaksanakan pengajiannya lat-lat pada minggu-minggu. Jadi minggu lepas kita telah masuk kepada kitab Muqaddimah Hadramiyah ataupun meneruskan kitab Muqaddimah Hadramiyah. Pada hari ini insya-Allah taala kita akan masuk ini kepada kitab Risalah Kusyairiyah. Kitab Risalah Kusyairiyah, dia merupakan kitab yang menerangkan tentang ilmu tasawuf, dan penulis memulakan kitab Risalah Kusyairiyah dengan membahaskan tentang ilmu akidah. Sebab beliau mengatakan bahawasanya ilmu tasawuf ini, dan orang yang beramal dengan ilmu tasawuf, yang mempelajari ilmu tasawuf, mereka perlu ada asas yang kuat di dalam ilmu akidah. Sebab ilmu tasawuf itu dia adalah cabang daripada ilmu akidah, maka seseorang itu tidak dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyucikan dirinya, melainkan kalau sekiranya kefahamannya dalam ilmu akidah merupakan kefahaman yang sahih, iaitu yang betul. Kalau sekiranya seseorang itu dia beramal dengan syariah, dia melaksanakan kewajipannya, melaksanakan salatnya, melaksanakan puasanya dan sebagainya, akan tetapi kefahamannya tentang Allah Subhanahu wa taala dan sifat-sifatnya merupakan kefahaman yang salah, maka ini dapat memberikan kesan kepada ibadahnya, ditakuti ibadahnya juga tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka disebabkan ini, penulis dia memulakan kitab ini dengan membicarakan tentang ilmu akidah, dan beliau menukilkan apa yang disebutkan oleh para ulama-ulama tasawuf yang besar berkenaan dengan ilmu akidah itu sendiri, supaya kita dapat faham bahawasanya ulama-ulama tasawuf, mereka bukanlah ulama-ulama yang tidak memahami akan akidah mereka, ataupun tidak memahami akan agama itu, setakat beramal sahaja kepada Allah Subhanahu wa taala. Amalan mereka berdasarkan dengan ilmu ini yang kuat, yang kukuh dalam ilmu usul, dalam ilmu fiqih, dalam ilmu akidah dan ilmu-ilmu yang lain. Maka apa yang kita dapatkan manfaat daripada ini adalah dalam perjalanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maksudnya untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dia memerlukan kepada ilmu. Yang hampir mustahil seorang itu dapat mendekatkan diri kepada Allah kalau sekiranya dia tidak mempelajari tentang ilmu agama, lebih-lebih lagi dalam ilmu akidah. Jadi insya-Allah sekarang saya akan kembali kepada mana kita berhenti pada pengajian-pengajian yang lepas di Masjid Khalid, sebab ini merupakan kelas yang pertama dalam kitab ini, Risalah Kusyairiyah, online. Yang mana sebelum ini kita mengadakan ini di masjid. Maka kita telah sampai kepada apa yang disebutkan oleh penulis. Penulis sedang membicarakan tentang Allah Subhanahu wa taala. Dia mengatakan la tumaqiluhul uyun. Mata tidak dapat melihat akan
Allah Subhanahu wa taala. Yakni mata kita ini, kita hanya dapat melihat apa yang di hadapan kita, apa yang di sebelah kanan dan di sebelah kiri. Maka apa yang kita lihat ini merupakan sesuatu yang bertempat. Kita tidak boleh melihat sesuatu yang berada di belakang kita misalan. Jadi apa yang kita lihat ini, sama ada dia berada di hadapan kita, yakni tempatnya berada di hadapan, ataupun tempatnya berada di sebelah kanan, ataupun tempatnya berada di sebelah kiri. Allah Subhanahu wa taala wujudnya tanpa tempat, seperti mana kita membicarakan banyak kali sebelum ini. Maka zat Allah Subhanahu wa taala tidak dapat ini dilihat oleh mata kasar kita ini. Tidak dapat ini dilihat oleh mata kasar. Maka apa yang dilihat oleh mata kasar kita ini, dia merupakan sesuatu yang bertempat dan Allah Subhanahu wa taala tidak bertempat. Maka penulis ini mengatakan mata yang ini tidak dapat melihat akan Allah Subhanahu wa taala. Ini berdasarkan juga dengan ayat dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala mengatakan la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Tidak ada penglihatan yang dapat meliputi akan Allah Subhanahu wa taala, dapat yang melihatnya. Allah Subhanahu wa taala dia yang menciptakan penglihatan. Maka mata kita ini, seperti mana Allah menciptakan kita, tidak dapat lihat akan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana saya mengatakan, sebab mata kita ini hanya melihat kepada sesuatu yang bertempat. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha suci daripada bertempat. Maka penulis mengatakan la tumaqiluhul uyun. Mata-mata tidak dapat melihat akannya. Dan dia mengatakan wala tuqabiluhu dhunun. Wala tuqabiluhu az-dhunun. Yakni sesuatu zon ataupun sesuatu yang disangkaan tidak yang dapat memahami akan hakikat zat Allah Subhanahu wa taala. Yakni akal fikiran kita ini mempunyai kekurangan. Ada perkara yang kita boleh faham, ada perkara yang kita tidak boleh faham. Sama seperti penglihatan kita. Ada perkara kita boleh melihat, ada perkara kita tidak boleh melihat. Maka akal manusia ini, ada perkara dia boleh faham, ada perkara dia tidak boleh faham. Tentang zat Allah Subhanahu wa taala, tidak ada akal yang dapat memahami akan hakikatnya. Apa sebabnya? Allah Subhanahu wa taala apabila dia menciptakan kita, dia menciptakan kita dalam keadaan kekurangan. Kita manusia ini, kita adalah makhluk yang dhaif. Makhluk ini yang lemah. Hatta kekuatan yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita, kalau kita bandingkan dengan binatang-binatang yang lain, maka kita mendapati binatang-binatang yang lain lebih kuat daripada kita. Hari ini kalau manusia dia berbangga dengan kekuatannya, singa lebih kuat daripadanya. Hari ini kalau manusia berbangga dengan kepantasannya, maka binatang-binatang yang lain lebih pantas daripadanya. Kalau manusia berbangga dengan besarnya badannya, gajah yang lebih besar daripadanya. Yani kita lihat haiwan, Allah memberikan kepada mereka sifat-sifat yang lebih daripada manusia. Begitu juga dengan akal kita. Kalau manusia menyangkakan akalnya boleh memahami segala-galanya, maka itu adalah kejahilan. Dia tidak dapat memahami kelemahan ini dirinya. Maka ilmu tasawuf dan juga ilmu aqidah mengajarkan kepada kita supaya kita dapat melihat akan kelemahan yang ada pada diri kita. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita dan kita mempunyai banyak kelemahan. Itu sebab kita sentiasa memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tidak ada kuasa yang ada pada diri kita. Segala-galanya kita memerlukan bantuan dan nusrah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka apa saja yang terlintas dalam fikiran kita, Allah tidak seperti itu. Itu sebab Nabi SAW melarang kita untuk kita merenungkan akan zat Allah. Apa Nabi mengatakan? Nabi mengatakan tafakkaru fi khalqillah. Yani renungkanlah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wala tafakkaru fi dzatillah. Janganlah kamu merenungkan akan
zat Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan satu orang ini dia duduk dan dia nak renungkan Allah ni rupanya macam mana. Nabi mengatakan, fatahlah, kalau kamu melakukan sedemikian, dia boleh membawa kamu kepada kebinasaan. Jadi ini adalah perkara yang kita nak kena berjaga-jaga. Maka di sini penulis ini mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat difahami hakikatnya, yakni hakikat kewujudannya, dengan setakat yakni pemikiran kita dan zon dan sangkaan. Tidak ada yang dapat memahami Allah kecuali Allah. Ini kaedah dalam ilmu tauhid. Tidak ada yang memahami hakikat zat Allah Subhanahu Wa Taala kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala tidak memahami akan hakikat zat Allah Subhanahu Wa Taala, akan tetapi kita beriman dengan kewujudannya. Kita lihat kepada keciptaannya, makhluk-makhluk ini yang wujud, maka kita beriman bahawasanya Allah yang menciptakannya, Allah Maha Besar, Allah Maha Berkuasa. Ini yang kita mempelajari di dalam ilmu tauhid ataupun ilmu akidah. Maka beliau mengatakan qurbuhu karamatuhu. Qurbuhu karamatuhu. Apa maksudnya? Yakni dekatnya Allah Subhanahu Wa Taala adalah memberikan kemuliaan. Maksudnya, kita kalau sekiranya kita mengatakan fulan bin fulan dekat kepada Allah. Fulan bin fulan dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengatakan misalan kalau kita banyak melakukan salat, kita banyak ingat kepada Allah, banyak membaca Al-Quranul Karim, kita akan menjadi dekat kepada Allah. Apa maksudnya dekat kepada Allah? Maka di sini penulis ini menerangkan, qurbuhu, yakni bila kamu mengatakan kamu dekat kepada Allah ataupun seorang dekat kepada Allah, bukan maksudnya Allah bertempat. Bukan maksudnya dekat di sini dia adalah ukuran yang di tempat. Kamu berada di sebuah tempat, Allah berada di sebuah tempat, na'udzubillah. Tetapi bila kita mengatakan seorang itu dekat kepada Allah, maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kemuliaan kepadanya. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kemuliaan. Itu sebab perkataan waliullah, wali Allah. Wali ini maksudnya dekat, karib. Bila kita mengatakan seseorang itu waliullah, yakni seorang itu dekat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maksudnya dia sentiasa dalam penjagaan Allah. Dia sentiasa berada dalam kemuliaan yang diberikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan maksudnya dia dekat ini dalam merupakan tempat, sebab Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak bertempat. Jadi di sini kita lihat bagaimana ulama-ulama tasawuf, akidah mereka, kefahaman mereka berdasarkan kefahaman ahlu sunnah. Mereka bukan manusia-manusia yang jahil, yang tidak memahami akan tauhid ataupun tidak memahami akidah. Sebab zaman yang kita tinggal hari ini, ada orang yang misalan bila dia dengar perkataan tasawuf ataupun dia dengar perkataan sufi, dia terlintas dalam fikirannya orang ini adalah orang yang jahil, yang tidak memahami tentang akidah ataupun telah sesat dan sebagainya. Ini adalah daripada perkara yang subhanallah hari ini kita nak kena memperbetulkannya. Kita kena faham siapakah ulama-ulama tasawuf dan apakah ilmu tasawuf dan sebagainya. Jadi seperti mana saya mengatakan tadi, ilmu tasawuf dibina di atas akidah yang sahih. Atas ini fahaman ini yang betul, iaitu fahaman ahlu sunnah. Ahlu sunnah ini wal jamaah, dan bukan apa yang disebutkan oleh sebahagian orang yang tidak memahami akan perkara ini, yang dia boleh bawa kepada kesesatan dan sebagainya. Itu sebab kepentingan hari ini untuk kita menghidupkan pengajian-pengajian kitab-kitab seperti kitab Risalah Syariah, kitab-kitab Al-Imam Ghazali, supaya kita dapat memahami akan perkara ini dengan lebih baik. Selepas itu beliau mengatakan wa bu'duhu ihanatuhu. Bu'duhu ihanatuhu. Bagaimana pula kalau kita mengatakan seorang itu jauh daripada Allah? Apa maksudnya? Tadi kita mengatakan kalau orang itu dekat kepada Allah, maksudnya Allah memuliakannya. Betul ke tidak? Tapi bagaimana pula kalau kita mengatakan fulan bin fulan jauh daripada Allah? Sama juga kita mengatakan bukan maksudnya dia berada di sebuah tempat, Allah berada di sebuah tempat dan tempat itu jauh. Allah tidak bertempat. Tapi bila kita mengatakan seseorang itu jauh daripada Allah, maksudnya dia mendapatkan kehinaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila orang melakukan maksiat misalan, dia tidak melakukan salat, dia meninggalkan kewajipan dan dia melakukan maksiat, kita mengatakan orang ini jauh daripada Allah. Yang ini apa maksudnya? Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala menghinakannya apabila dia meninggalkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan rahmat Allah jauh daripadanya. Rahmat Allah
jauh daripadanya. Manakala orang yang melaksanakan perintah dan meninggalkan larangan, dia dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yakni rahmat Allah ini sentiasa berada kepadanya. Uluhu min ghairi tawakkul. Ulu, perkataan ulu, kita misalnya ni kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala fil ula. Ada orang yang ini salah faham, yang ini mengatakan atas. Yang dimaksudkan dengan atas adalah kedudukan. Allah Maha tinggi. Apa maksud Allah Maha tinggi? Bukan maksudnya Allah berada di tempat yang tinggi, tetapi maksudnya kedudukan Allah Subhanahu Wa Taala merupakan kedudukan yang tinggi. Jadi di sini bila kita baca Al-Quranul Karim ataupun kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan ya zal ula, wahai yakni Tuhan yakni yang memiliki ketinggian, yakni bukan maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala berada di tempat yang tinggi, tetapi maksudnya adalah Allah Subhanahu Wa Taala Maha tinggi, yakni kedudukannya, sebab dia yang menciptakan segala-galanya, maka kedudukan Allah Subhanahu Wa Taala apabila dibandingkan dengan kedudukan makhluk, Allah Subhanahu Wa Taala kedudukannya adalah kedudukan ini yang tinggi. Bukan maksudnya dia berada di tempat yang tinggi. Walaupun ada sebagian ini orang Islam yang salah faham ini tentang perkara ini, mereka mengambil makna yang zahir. Mereka mengatakan Allah berada di atas dan Allah Subhanahu Wa Taala bertempat dan sebagainya. Ini semua adalah perkara yang bercanggah ini dengan akidah Ahlus Sunnah. Jadi bila kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala Maha tinggi, maksudnya kedudukannya Maha tinggi. Ini bukan maksudnya tempat. Seperti lagi sama. Jadi penulis sedang menerangkan apa maksud dekat kepada Allah, apa maksud jauh daripada Allah, apa maksud Allah Maha tinggi. Ini semua suci daripada tempat dia mengatakan. Jadi kita nak kena mentakwilkannya. Maksudnya kita kena faham apakah yang dimaksudkan dengan perkataan ini. Selepas itu beliau mengatakan maji'uhu min ghairi tanaqul. Maji'uhu min ghairi tanaqul. Kedatangannya bukan daripada tempat ke tempat. Ini kita ada ayat dalam Al-Quranul Karim, Allah mengatakan waja'a rabbuka wal malaku saffa. Waja'a rabbuka wal malaku saffa. Ini dalam Al-Quran. Kalau zahir maknanya Allah Subhanahu Wa Taala datang dengan para malaikat. Tetapi Al-Imam Ahmad bin Hanbal dia mentakwilkan ayat ini. Dia mengatakan waja'a amru rabbika. Yang datang bukan Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi yang datang adalah ketentuan dan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita dalam nas Al-Quran ataupun hadis Nabi SAW, bila kita lihat perkataan ja'a rabbuka, yakni zahirnya Allah telah datang. Apa maksudnya Allah telah datang? Yakni maksudnya perintahnya telah datang. Perintahnya telah datang. Kita tidak boleh membayangkan Tuhan berjalan ataupun berlalu daripada satu tempat ini kepada tempat yang lain. Ini adalah perkara yang mustahil ini bagi sifat yang ketuhanan. Selepas itu beliau mengatakan huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Allah adalah awal. Ini maksudnya tidak ada permulaan baginya. Wa huwal akhir. Tidak ada akhir ini baginya. Wa huwa zahir. Dan dia adalah yang zahir dan dia adalah yang batin. Apakah yang dimaksudkan Allah zahir dan Allah batin? Yang ini maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala dia adalah zahir bagi orang yang beriman dan dia adalah batin bagi orang yang tidak beriman. Orang yang beriman apabila melihat kepada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, dia mendapat melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan alam ini. Maka baginya Allah zahir. Baginya Allah zahir. Yang zahir adalah kesan daripada kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi orang yang tidak beriman, dia melihat kepada ciptaan yang sama. Tetapi dia tidak melihat kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala di sebalik keciptaan. Maka baginya Allah adalah batin. Dia tidak dapat menyaksikan kesan daripada kuasa Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan penyakit yang ada pada dirinya, iaitu kekufuran. Akan tetapi kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala itu wujud. Kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala itu wujud. Tetapi tidak dapat disaksikan oleh orang yang tidak beriman. Maka baginya Allah adalah batin. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dia adalah zahir bagi orang yang beriman dan dia adalah batin bagi yang tidak beriman. Ini yang Allah mengatakan dalam Al-Quran, wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Dan Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui atas segala sesuatu.
Al-Qaribul Ba'id alladhi laisa kamislihi syai' wa huwa sami'ul basir. Yani dia mengatakan Allah kadang-kala disifatkan dengan qarib, yani maksudnya Allah adalah dekat dan Allah jauh daripada seorang. Dan harus kita faham ini, yang dimaksudkan adalah balik kepada Al-Quran mengatakan laisa kamislihi syai', kita tidak boleh menyamakan Allah dengan selainnya. Yakni makhluk bertempat, Allah tidak bertempat. Dekat dan jauh bagi makhluk adalah tempat, Allah Subhanahu Wa Taala tidak disifatkan sedemikian. Dekatnya kepada hamba maksudnya kemuliaan dia memberikan kepada hamba. Jauhnya daripada hamba maksudnya Allah menghinakan hamba tersebut. Tingginya Allah Subhanahu Wa Taala maksudnya kedudukannya yang maha tinggi. Dan begitu juga kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak ada awal baginya dan tidak ada akhir baginya. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu yang seperti Allah Subhanahu Wa Taala. Dia yang maha mendengar dan dia adalah maha melihat. Jadi sekarang insya-Allah kita teruskan. Yang ke-9. Jadi ini semua yakni yang seperti mana disebutkan oleh Al-Imam Husain bin Mansur. Apa yang tadi saya baca? Al-Imam Al-Qushairi, penulis kitab Risalah Qushairiyah. Dia menukilkan daripada seorang ulama tasawuf yang besar. Namanya adalah Al-Husain bin Mansur. Dan kita harus faham ya, Al-Imam Al-Qushairi dia wafat sikit lebih kurang pada tahun 450 Hijriah. Jadi dia mengarang ini kitab ini dalam masa 300 Hijriah kepada 400 Hijriah. Maka ulama-ulama yang dia menukilkan dalam kitab Risalah Qushairiyah adalah ulama-ulama yang hari ini kita mengatakan ulama-ulama salaf. Yakni maksudnya mereka-mereka yang tinggal di kalangan 200 Hijriah ataupun 100 Hijriah ataupun 300 Hijriah. Dan pada ketika itu ulama-ulama yang wujud pada zaman-zaman itu sudah ini dikenali sebagai ulama tasawuf ataupun dikenali sebagai sufi. Itu sebab kita ada pada zaman Al-Imam Syafi'i, Al-Imam Syafi'i pernah mengatakan, aku bersama golongan sufi. Al-Imam Syafi'i mengatakan, aku bersama golongan sufi dan aku telah mempelajari dengan mereka beberapa perkara. Yani Al-Imam Syafi'i, imam kita ini yang besar, dia meluangkan masanya 1 tahun untuk duduk dengan kaum yang dia sendiri menifatkan sebagai kaum sufi. Maka perkataan sufi ini sudah wujud sebenarnya. Perkataan ini sufi, bila kita mengatakan seorang itu sufi, dia sudah wujud pada zaman Al-Imam Syafi'i. Dan juga perkataan tasawuf sudah wujud pada zaman Imam Malik. Seperti mana kita ada pepatahnya yang masyhur, dia mengatakan, man tasawwafa, barang siapa yakni yang tasawwuf, yakni maksudnya mempelajari ilmu tasawuf. Dan perkataan ini tasawuf, dia adalah daripada perkataan safa, daripada perkataan yang sama keluar perkataan sufi. Jadi orang sufi, yakni bagi manfaat ini mereka yang pertama kali mungkin yakni ikut pengajian ini, yang dimaksudkan perkataan sufi dalam bahasa Arab, seorang yang suci. Suci daripada sifat yang terkeji. Yakni sifat yang terkeji maksudnya sifat-sifat penyakit-penyakit hati misalan. Satu orang ini misalan dia suci dari penyakit hasad, dari penyakit sombong, dari penyakit benci-membenci. Maka dia melaksanakan ketaatan kepada Allah dengan akidah yang sahih. Ini kita mengatakan dia adalah seorang sufi. Kalau zaman dahulu, dia adalah satu perkara yang apa kita mengatakan yang mulia. Bila kita mengatakan seorang itu seorang ini sufi, maksudnya dia adalah orang yang suci. Suci dalam kebatinannya, dalam perjalanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab pada awal Islam, apabila istilah ini keluar, apabila manusia jauh daripada tazkiyatun nafs, mensucikan diri mereka dengan yakni zikrullah dan juga dengan ibadah-ibadah yang lain dan sebagainya, maka keluar satu golongan yang mementingkan perkara ini dan mereka dikenali sebagai orang-orang ataupun golongan-golongan sufi. Maksudnya mereka adalah golongan yang suci, yang sentiasa menyucikan mereka daripada segala sifat yang terkeji. Maka Al-Imam Syafi'i duduk bersama mereka. Apa sebabnya? Sebab Al-Imam Syafi'i pun nak mempelajari daripada mereka bagaimana nak mensucikan diri kita. Sebab mensucikan diri ini dia adalah daripada rukun agama kita. Ini yang Nabi SAW mengatakan al-ihsan.
Apabila dia ditanya ini oleh Jibril alaihissalam, wamal ihsan, dia mengatakan al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah. Maka keihsanan ini, cara untuk mendapatkannya adalah dengan kita mempelajari ilmu tasawuf, dengan kita mengamalkannya. Maka seseorang itu akan dapat mendekatkan diri kepada Allah dengan maqam ini yang dikenali sebagai maqam ini ihsan. Jadi ini adalah daripada perkara-perkara yang kita perlu memahaminya dengan baik. Lebih-lebih lagi pada zaman yang kita tinggal di dalamnya. Sebab kita berada di dalam zaman yang berlaku di dalamnya banyak kekeliruan. Sebab perkataan sufi yang digunakan hari ini, orang yang bukan Islam juga menggunakan perkataan sufism. Dan juga begitu juga agama-agama yang lain juga menggunakan perkataan sufi. Jadi dia menjadi campur aduk. Itu sebab kita hari ini kita berhajat ini untuk kita memahami definisi apakah yang dimasukkan dengan sufi, apakah yang dimasukkan dengan tasawuf dalam Islam. Kita tidak boleh yang ini mencampurkan perkara ini dengan apa-apa yang keluar daripada agama Islam ataupun dengan sesuatu yang bercanggah dengan agama. Kadang-kadang ada orang yang mendakwa dia mengamalkan Islam, tetapi pada hakikatnya dia tidak mengamalkan Islam. Dia mengamalkan sesuatu yang bercanggah dengan agama Islam. Maka segala-galanya harusnya dikembali ini kepada akidah yang betul, kembali kepada ilmu fiqh yang muktabar, kembali kepada kitab dan sunnah. Maka ini yang kita maksudkan, seseorang itu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melaksanakan perintah Allah yang zahir dan juga yakni perintah-perintah Allah yang batin, yakni dengan mensucikan diri daripada segala sifat yang terkeji. InsyaAllah sekarang kita akan baca lagi, kita lihat bagaimana kitab Risalah Qusyariyah menerangkan masalah-masalah ini ataupun perkara-perkara yang hari ini kita lihat banyak orang yang dalam keadaan kekeliruan. Beliau mengatakan, Sami'tu Aba Hatim As-Sijistani. Yang ini penulis ini mengatakan, aku telah mendengar seorang ulama Abu Hatim As-Sijistani. Al-Imam Abu Hatim As-Sijistani, seorang ulama sufi yang besar yang asalnya daripada Khurasan. Yang Khurasan adalah kawasan yang kita mengatakan dalam bahasa Inggeris Central Asia. Misalnya hari ini kita ada negeri Uzbekistan, kita ada negeri Kazakhstan, negeri Afghanistan. Ini semua kawasan zaman dahulu dikenali sebagai kawasan yang Khurasan. Dan pada zaman dahulu kawasan-kawasan ini merupakan kawasan-kawasan ilmu dan kawasan-kawasan para ulama. Banyak ulama-ulama kita yang besar seperti Al-Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Hadis, ulama-ulama tasawuf, imam-imam aqidah seperti Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Beliau daripada kawasan ini Khurasan. Maka dia mengatakan, yaqul Sami'tu Aba Nasrin At-Tusi. Aku telah mendengar Al-Imam Abu Nasr At-Tusi. Ini seorang yang asalnya daripada negeri Tus. Negeri Tus ini hari ini adalah negeri Iran. Negeri yang mana Al-Imam Ghazali dilahirkan di dalamnya. Itu sebab Al-Imam Ghazali, dia adalah Al-Imam Muhammad bin Muhammad At-Tusi. Kalau kita lihat dia punya gelarannya, dia dikenali sebagai At-Tusi. Kenapa Tusi? Sebab dia dilahirkan dalam sebuah kampung yang dikenali sebagai Tus. Dan sampai hari ini ada. Hatta dalam map, kalau kita lihat dalam map, di negeri Iran, ada satu tempat yang namanya Tus. T-U-S. Kalau kita type dekat internet pun dia akan keluar. Ini adalah kampung yang mana dilahirkan di dalamnya Imam Ghazali dan dia wafat pada kampungnya. Sebab dia kembali kepada kampungnya pada akhir hayatnya dan dia wafat ini di situ. Maka perkampungan Tus ini dikenali lebih kepada Imam Ghazali sebab dia lahir di kawasan itu. Maka ulama ini Abu Nasr At-Tusi datang sebelum Imam Ghazali. Sebab Al-Imam Ghazali lahirnya pada tahun 450 Hijriyah. Manakala Al-Imam Abu Nasr At-Tusi ini datang 200 tahun ini sebelum ini Al-Imam Ghazali. Yahki an Yusuf bin Al-Husain. Dia meriwayatkan daripada seorang Imam Al-Yusuf bin Husain. Dia mengatakan, qama rajulun baina yaday Zinnun Al-Masri. Dia mengatakan datang seorang lelaki di hadapan Zinnun Al-Masri. Yani Zinnun Al-Masri asalnya daripada Mesir. Maka dia adalah seorang ulama yang terkenal dalam ilmu tasawuf. Seorang yang terkenal dalam ilmu tasawuf. Maka sanad ini meriwayatkan tentang Al-Imam Zinnun Al-Masri. Datang seorang lelaki kepadanya.
Faqala akhbirni anit tauhid. Orang lelaki ini menanyakan kepada Zinnun al-Masri, akhbirni anit tauhid. Khabarkanlah kepada aku tentang tauhid. Maka beliau mengatakan, ma huwa? Apakah yang dimasukkan dengan ilmu tauhid? Faqal. Al-Imam Az-Zinnun ini mengatakan, faqala huwa an ta'lama anna qudratallahi ta'ala fil asya'i bila mizaj. Yani tauhid adalah engkau mengetahui. Yang mengetahui di sini maksudnya engkau mempunyai ilmu. Bahwasanya anna qudratallahi ta'ala, kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala, bila mizaj. Tidak ada mizaj. Yakni maksudnya mizaj dalam bahasa Arab ini tidak ada percampuran. Kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala, dia tidak ada percampuran. Ini apa maksudnya? Ada beberapa makna. Pertama sekali kita mengatakan kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat kudrah itu satu. Dia tidak berbilang. Sifat ini kudrah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, dia adalah satu. Dan tidak ada selain Allah yang mempunyai sifat kuasa seperti Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala, dia yang menciptakan segala-galanya, dan dia menciptakan segala-galanya tanpa berhajat kepada segala-galanya. Ini yang kita maksudkan dengan mizaj, tidak ada percampuran. Maksudnya, bila Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan kita, bukan maksudnya Allah berhajat kepada kita. Bukan maksudnya Allah menciptakan kita dan Allah berhajat kepada kita. Ini adalah mustahil. Allah Subhanahu wa ta'ala, dia tidak berhajat kepada selainnya. Dia menciptakan manusia. Dia menciptakan malaikat. Dia menciptakan jin. Dia menciptakan alam. Dan dia tidak berhajat kepada manusia. Dia tidak berhajat kepada malaikat. Dia tidak berhajat kepada jin. Dia tidak berhajat kepada segala-galanya. Maka kita tidak boleh mengatakan Allah menciptakan sesuatu sebab dia ada hajat kepada perkara tersebut. Ini mustahil bagi sifat ketuhanan. Kalau dalam ilmu tauhid, bila kita belajar tentang qiyamuhu binafsihi, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak berhajat kepada selainnya. Dia tidak berhajat kepada tempat. Dia tidak dikaitkan dengan zaman. Dia tidak berhajat kepada malaikat-malaikat. Dia tidak berhajat ini kepada manusia. Tapi selain Allah yang berhajat kepada Allah. Kita manusia berhajat kepada Allah. Malaikat-malaikat berhajat kepada Allah. Begitu juga dengan binatang-binatang berhajat kepada Allah. Allah yang memberikan rezeki. Allah yang melakukan segala-galanya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala tidak berhajat kepada kita. Dia yang menciptakan kita. Dan dia menciptakan kita tanpa memerlukan. Tanpa memerlukan kepada kita. Dia memerintahkan kita melakukan salat. Bukan maksudnya dia memerlukan salat kita. Dia memerintahkan kita untuk puasa. Bukan maksudnya dia memerlukan puasa kita. Tetapi dia memerintahkan kita salat dan puasa untuk kebaikan kita. Yang mana apabila kita melaksanakan salat ataupun kita melaksanakan puasa, kita akan mendapatkan anugerah daripadanya. Kita akan mendapatkan rahmatnya. Kita akan mendapatkan barakah. Kita akan mendapatkan pahala. Jadi siapa yang mendapatkan manfaat? Kita yang mendapatkan manfaat. Adakah Allah mendapatkan manfaat daripada ibadat kita? Tidak sama sekali. Allah tidak berhajat kepada kita. Tidak berhajat ini kepada selainnya. Allah menciptakan segala-galanya dengan hikmah. Bukan maksudnya dia memerlukan. Jadi di sini kita mengatakan kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala tidak yakni ada percampuran dengan apa kita mengatakan manfaat. Tidak ada percampuran yakni dengan selain yang mempunyai kuasa sepertinya. Maka dia mempunyai yakni kuasa. Dia mempunyai sifat kudrah. Dia yang melaksanakan segala-galanya. Segala-galanya berlaku hanya dengan kuasanya. Allah yang menciptakan. Tidak ada perkara dalam wujud yang dapat berlaku kecuali ia berlaku dengan kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang kita mempelajari ini dalam sifat 20 berkenaan dengan bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan segala-galanya dan bagaimana segala-galanya hanya boleh berfungsi dengan izin daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan kehendaknya dan dengan yakni kuasanya. Jadi Al-Imam Zinnun al-Masri, ini adalah perkara yang pertama sekali dia mengatakan. Yakni dia mengatakan kepada lelaki ini yang menanyakan soalan ini, hendaklah kamu mengetahui
bahawasanya Allah Maha berkuasa atas segala-galanya dan tidak ada makhluk yang mempunyai sifat seperti sifatnya, dan dia menciptakan segala-galanya bukan berhajat kepada segala-galanya, tetapi segala-galanya berhajat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan segala-galanya dengan hikmah, bukan dengan kemahuan ataupun dengan manfaat yang dia dapat memperoleh daripada ciptaannya. Apa yang kita dapat manfaat daripada perkataan ini? Kita apabila kita beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan ini saya sentiasa mengatakan, manfaat yang kita dapat daripada ilmu tauhid seperti ini, kita apabila melaksanakan ketaatan kepada Allah, kita harus faham, kita tidak memanfaatkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah perkara yang mustahil. Kita melakukan salat bukan maksudnya kita doing Allah a favor. Macam dalam bahasa Inggeris kita panggil ini doing a favor. Kita melakukan puasa ataupun kita buat baik, bukan maksudnya Allah mendapatkan manfaat daripada kebaikan kita. Allah tidak memerlukan pada hakikatnya. Allah tidak memerlukan kepada kita. Allah tidak memerlukan kepada ibadat kita. Allah tidak memerlukan kepada apa saja. Apa sebabnya? Sebab segala-galanya daripada Allah. Segala-galanya daripada Allah. Jadi kita manusia, kita kena faham perkara ini. Jangan kita terpedaya hatta dengan ibadat kita. Jangan kita terpedaya. Apabila kita melaksanakan ibadah, kita bersyukur kepada Allah sebab Allah telah memberikan kita hidayah, yang mana dengannya kita dapat melaksanakan ibadah. Jadi bila kita melaksanakan ibadah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab yang memberikan kepada kita kekuatan, yang memberikan kepada kita hidayah, yang memberikan kepada kita taufik, dapat kita melaksanakan ibadat tersebut adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia adalah daripada Allah dan kepada Allah. Kita melaksanakan ibadah kerana Allah, untuk mendapatkan rahmatnya, untuk mendapatkan belas ihsannya. Bukan yakni maksudnya kita melakukan jual beli dengan Allah. Kita memberikan kepada Allah ibadah, Allah memberikan kepada kita sesuatu. Maka ini adalah daripada salah faham. Dan cara untuk kita selesaikan perkara ini adalah dengan kita mempelajari ilmu tauhid. Itu sebab kita nak kena kenal pencipta kita. Siapa yang kita sembah? Adakah pencipta yang kita sembah ini memerlukan kepada apa yang kita melakukan? Ini dia kita mengatakan, dia tidak memerlukan. Apabila kita memahami ini perkara ini, maka kita dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah sayang kepada hamba-hambanya yang kenal kepadanya, yang mengetahui apa yang dia mahu, yang mengetahui apa yang diperintahkan dan melaksanakan apa yang diperintahkan. Manusia seperti ini adalah manusia yang akan disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi manusia yang terpedaya dengan dirinya, yang menyangkakan wajib Allah memberikan kepadanya pahala, wajib Allah masukkannya ke dalam syurga sebab dia telah melakukan salat, sebab dia telah melakukan ini, yakni dia mengungkit misalnya ini amal ibadat ni kepada Allah. Ini menunjukkan seseorang itu dia dalam keadaan jahil atas makna-makna yang kita sebutkan tadi dalam ilmu tauhid. Selepas itu beliau mengatakan, huwa an ta'lama anna qudratallahi ta'ala fil asya'i bila mizaj wa sun'uhu lil asya'i bila ilaj. Wa sun'uhu lil asya'i bila ilaj. Yani ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bila Allah menciptakan sesuatu, Allah menciptakannya tanpa memerlukan kepada asbab. Ilaj ini di sini adalah wasa'id, yakni asbab. Sebagai misal, kita apabila kita haus, kita minum air. Adakah air yang menghilangkan haus? Jawapannya adalah bukan air yang menghilangkan haus. Allah yang menghilangkan haus. Kita apabila kita minum air tidak ada kuasa di dalamnya untuk menghilangkan haus kita. Air adalah asbab. Allah menjadikan air ini sebagai asbab. Tetapi yang menghilangkan haus kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak berhajat kepada asbab. Maksudnya dia boleh menghilangkan haus kita tanpa kita minum air. Dia boleh menghilangkan haus kita tanpa kita minum air. Dia boleh memberikan kepada kita kekenyangan tanpa kita makan. Dia boleh menurunkan hujan tanpa awan. Dia boleh memberikan sinaran tanpa matahari. Dia boleh memberikan makanan tanpa tumbuhan. Yang ini makanan diciptakan Allah begitu sahaja, ini tanpa melalui ini proses nak kena tanam. Lepas itu yang ini keluar daripada pokok ini dan sebagainya. Ini semua adalah sebab. Allah sebab juga ciptaannya. Allah yang menciptakan asbab. Dia yang menciptakan air dan dia yang menciptakan
hilangnya haus bagi manusia. Ciptaan air, dia yang menciptakan makanan, dia yang menciptakan kekenyangan. Dia yang menciptakan sakit, dia yang menciptakan syifa. Segala-galanya adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita sebagai orang Islam, apabila kita lihat kepada alam ini, kita harus lihat kita hidup ini dalam alamul asbab. Apa saja ini yang berlaku di sekitaran kita, ini semua adalah sebab. Tetapi di sebalik asbab, siapa yang melakukan ini? Siapa yang menurunkan hujan? Siapa yang menciptakan makanan? Siapa yang mendatangkan siang dan malam? Siapa yang menurunkan hujan? Siapa yang mendatangkan angin? Siapa yang menyebabkan gempa? Siapa yang menyebabkan benda-benda yang berlaku sekarang ini? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tidak boleh dibutakan ini dengan apa yang kita lihat daripada asbab. Sebab sebagai seorang Muslim, kita mesti ada basirah. Kita tidak boleh terpedaya dengan asbab sahaja. Dan kita lupa kepada musabbib yang menciptakan asbab. Jadi Islam mengajarkan kepada kita kepentingan ini untuk kita sentiasa melihat selain asbab. Melihat di sebalik alam ini. Apa yang ada di sebalik alam ini? Allah Subhanahu Wa Taala, dia yang menciptakan. Dia yang menciptakan segala-galanya. Ini yang dimaksudkan dengan maqam ihsan. Yang mana Nabi SAW mengatakan, anta'budallaha ka'annaka tarahu. Kamu sembah kepada Allah seolah-olah kamu melihat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini maksudnya kamu dapat melihat kesan daripada kuasa Allah Subhanahu Wa Taala dengan penuh keyakinan bahawasanya Allah yang menciptakan segala-galanya. Maka seorang itu apabila sampai ini kepada maqam ini ihsan, maka dia telah sampai ini kepada satu maqam keyakinan ini kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyampaikan kita insya-Allah kepada maqam ini. Ini adalah perkara yang penting jemaah dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hari ini, kita hidup di dunia ini. Ini adalah maksud hidup kita. Maksud hidup kita adalah bagaimana kita nak sampai kepada maqam ihsan. Maksud hidup kita adalah bagaimana kita nak sampai kepada maqam keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksud hidup kita bagaimana kita nak mendekatkan diri kepada Allah. Maksud hidup kita adalah bagaimana kita nak mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apa saja yang kita melakukan, bagaimana kita nak menjadikannya sebagai sebab yang mana dengannya dapat kita mendekatkan diri kepada Allah. Sebab itu maksud hidup kita. Itu adalah perkara yang akan memberikan kepada kita keselamatan di dunia dan keselamatan di akhirat. Keselamatan di sakarat dan keselamatan di barzakh. Keselamatan di mahsyar. Segala-galanya ini dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Allah sayang kepada kita, insya-Allah segala masalah kita semua akan selesai. Tetapi kalau sekiranya kita terpedaya dengan dunia, terpedaya dengan diri kita, terpedaya dengan asbab, dan kita lupa kepada musabbib, kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana kita nak mendapatkan kejayaan? Adakah dengan kekayaan yang seseorang itu ada boleh melepaskannya daripada azab, ataupun boleh mendekatkannya kepada Allah? Kalau sekiranya dia lalai daripada mengingati Allah, maka tentu sekali tidak. Apa yang kita ada pada hari ini, kekayaan kita, rumah kita, kereta kita, kita akan meninggalkannya apabila datang maut. Segala-galanya akan diwarisi oleh ahli waris kita. Kita kembali kepada Allah seperti mana Allah mengatakan, kita kembali kepada Allah seperti mana Allah menciptakan kita. Yakni daripada tanah ini Allah menciptakan, minha khalaqnakum. Bagaimana kita dekat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Saya baca lagi sikit insya-Allah sebelum ada lagi 2-3 minit. Kita mengambil manfaat lagi sikit. Penulisannya mengatakan, wa illatu kulli syai' sana'ahu wa la illata li sun'ihi. Wa illatu kulli syai' sana'ahu. Yani illah bagi tiap-tiap perkara adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sun'uhu, afwan. Allah ini yang menciptakan. Allah yang menciptakan illah. Yani apakah yang dimaksudkan dengan illah di sini? Yani kita dalam bahasa kita panggil yakni sebab. Air sebab untuk menghilangkan haus. Makanan sebab untuk memberikan kekenyangan. Air sebab untuk menghidupkan tanam-tanaman. Sinaran matahari sebab untuk menghidupkan pokok.
sebab ini diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ini yang menciptakan asbab seperti mana saya mengatakan tadi, dan Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan natijah. Sekarang misalan kita kalau nak tanam ini pokok durian misalan, kita nak kena apa? Tanam benihnya dalam bumi. Dan selepas itu kita nak tunggu 2 tahun ataupun 3 tahun. Dan tanah itu mesti disirami dengan air, mesti ada sinaran dari matahari. Maka ini semua adalah sebab. Apa yang kita dapat pada akhirnya adalah natijah daripada usaha kita. Jadi pada zahirnya kita lihat ini semua adalah daripada usaha, daripada sinaran matahari, daripada air. Pokok tersebut ini dapat ini tumbuh. Tetapi pada hakikatnya, segala-galanya adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang menciptakan asbab, dan Allah yang menciptakan pokok, dan Allah yang menciptakan natijah, dan Allah yang mendatangkan buah. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala mahu, dia menciptakan buah tanpa pokok. Tidak mustahil ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana kita mengatakan, dia tidak berhajat kepada asbab. Dia boleh menciptakan segala-galanya tanpa asbab. Jadi insya-Allah yang ini kita berhenti yang ini di sini dengan rahmat Allah. Sebab kalau nak syarahkan yang seterusnya, kita belum habis apa yang disebutkan oleh Zinnun Al-Masri. Tetapi dia memerlukan ini masa, mungkin ini lagi setengah jam yang ini. Jadi insya-Allah kita tangguhkan insya-Allah pada masa ini yang akan datang. Tetapi akhir sekali apa yang saya ingin mengatakan, bila kita mengikuti kelas-kelas seperti ini macam kitab Risalah Kusyairiyah, kita dapat ini memahami bagaimana penulis Al-Imam Al-Kusyairi ini, beliau menerangkan kepada kita akan kepentingan ilmu tauhid itu sendiri, akan kepentingan ilmu akidah, dan dalam kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ini adalah perkara yang wajib untuk kita mempelajarinya dalam perjalanan kita, untuk kita mensucikan diri kita daripada segala sifat ini yang terkeji. Jadi bagi tiap-tiap daripada kita yang mementingkan tazkiyatun nafs, yang mementingkan kepentingan untuk kita mensucikan diri kita daripada sifat yang terkeji, untuk kita usahakan atas ikhlas, untuk kita usahakan atas sifat tawaduk sebagai misal, maka hendaklah kita memahami kewajipan ini untuk kita mempelajari ini perkara ini dengan mendalam, supaya insya-Allah Taala dia dapat membantu kita dalam kita mendekatkan diri kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Jadi insya-Allah saya berhenti ini di sini, dan insya-Allah kita jumpa ini pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.